Hai, untuk tutorial kali ini saya ingin menunjukkan cara bagaimana membuat DC motor guna bateri menggunakan mBlock. Pertama, anda perlu sambung wayar dari DC motor kanan kepada konektor blok VCC dan ground pada Blockduino Kit. Dua, anda perlu sambung wayar dari DC motor kiri kepada konektor blok VCC dan ground pada Blockduino Kit. Tiga, sambungkan wayar bateri pada konektor blok VCC dan ground pada Blockduino Kit. Empat, sambungkan wayar USB pada Arduino. 5. Buka perisian mBlock pada komputer anda. 6. Ikut setiap langkah seperti di dalam video. Sudah siap DC motor guna bateri. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di tutorial seterusnya.